Hello dan Assalamualaikum semua. Hari ini kita akan belajar pengurusan kehidupan menu sihat badan cergas. Ini ialah piramid makanan yang terdiri dari sayuran, karbohidrat, kalsium, protein, lemak dan makanan bergula. Bagi sayuran dan buah-buahan, murid-murid digalakkan untuk mengambil sebanyak 5 hingga 7 kali sehari. Bagi karbohidrat pula, murid-murid digalakkan untuk mengambil 3 hingga 5 kali sehari. Bagi kalsium, murid-murid digalakkan hanya untuk mengambil 5 kali sehari. Bagi protein, murid-murid hanya digalakkan untuk mengambil sebanyak sekali sehari. Bagi makanan yang berlemak, murid-murid digalakkan untuk mengambil dalam kuantiti yang sedikit. Bagi makanan yang bergula, murid-murid tidak dibenarkan untuk mengambilnya setiap hari. Ini merupakan menu contoh bagi sarapan pagi. Menu ini mempunyai karbohidrat, protein, kalsium dan buah-buahan. Seterusnya, ini ialah menu contoh makan tengah hari. Menu ini mempunyai karbohidrat, protein, sayur, buah dan air putih. Ini pula menu contoh bagi minum petang. Murid-murid boleh mengambil 2 biji kuih dan air panas. Ini pula menu makan malam. Murid-murid digalakkan untuk mengambil karbohidrat, protein, sayuran, buahan dan air putih. Itu saja yang dapat kita pelajari dalam menu sihat badan cergas. Semoga kita berjumpa lagi murid-murid. Terima kasih.